السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Terima kasih diucapkan kepada Juru acara majlis Tif-tif kehormat Tuan-puan muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah SWT Bersyukur kita hadrat Allah dengan limpah kurniaan ni'mat Allah Ta'ala berikan kepada kita pada malam ini Kita dapat bersama-sama dalam satu program Itu forum perdana Dalam tajuk menjana ekonomi memperkasakan ummah Sempena dengan hari koperasi negara peringkat negeri Perlis peringkat kebangsaan dan peringkat negeri Perlis Tuan puan muslim muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala ha. tanpa melengahkan masa saya memperkenalkan di hadapan saya ini dua orang ahli panel di sebelah kiri saya Sahibus Samahah Dato Arif Perkasa Dr. Muhammad Asri Zainal Abidin Mufti Kerajaan Negeri Perlis Dan di sebelah hujung sana Sahabat saya Sahibul Fadilah Ustaz Mak Rizal uh, Selaku pengurusi Pertubuhan Al-Ansar Dua orang ahli panel pada malam ini Untuk mengupas Tajuk kita Iaitu memperkas, mem, Menjana ekonomi Memperkasakan ummah Baik Muslimin muslimat rahmati oleh Allah. Islam merupakan agama yang diwahyukan oleh Allah Taala kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Islam juga adalah satu agama menyuruh kita mengeratkan silaturrahim dengan apa sahaja cara sekalipun. Agama yang begitu indah yang dibawa oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini tidak akan dapat dicemari jikalau kita faham agama ini dengan betul dan agama ini menjaga semua perkara semua perkara dalam soal muamalah dalam soal berniaganya urusan jual beli urusan bersahabat dan sebagainya itulah Islam yang kita anuti amat indah pada malam ini kita datang ke dua orang ahli panel bagi membicarakan tajuk yang saya sebutkan tadi menjana ekonomi memperkasakan ummah. Bagaimana kita lihat pada hari ini Suruhanjaya Koperasi Malaysia mengembeling tenaga dengan menyatu padukan seluruh koperasi-koperasi dalam Malaysia dengan satu slogan jika kita lihat ada pada Uh, logo itu satu untuk semua, semua untuk satu satu untuk semua dan semua untuk satu maknanya kerjasama di antara koperasi-koperasi yang ada dalam negara amatlah penting bagi menjana ekonomi dan mengukuh dan serta menstabilkan ekonomi umat Islam jadi saya terus kepada panel yang pertama pada malam ini itu Sohibus samah Dato' Arif Perkasa Dr. Muhammad Aziz al Abidin Makan Bagi Syed Zal dulu Bagi Syed Okey. Datuk suruh bagi Ustaz Zal dulu Jadi saya kena ikutlah bagi Ustaz Zal dulu Sebab saya, saya tak Saya tak alih panel Mereka saya sakit gau nah. Jadi da. soalan untuk Ustaz Mak Rizal kita lah Jadi Ustaz kalau kita lihat Ustaz <coughs> Ramai orang yang berniaga Dan Ustaz sendiri pun seorang yang berniaga Buka kedai buku Saya pun berniaga juga ha, Dua orang saya Ustaz Mak Rizal ni Berniaga Jadi ramai orang yang berniaga Tetapi Kurang orang yang mencari keberkatan Dalam perniagaan Kebanyakan kita nak cari untung dalam perniagaan Untung Tanpa mengira Benda itu ke syurga atau ke neraka Allah taala. Macam mana Ustaz untuk mendapatkan keberkatan dalam perniagaan tersebut? Fa liya tafadhal masykur. wassalatu wassalamu ala rasulillah ma ba'd. Terima kasih kepada sahabat baik saya al-Fadil Ustaz Khairul Ikhwan al-Muqri selaku moderator pada malam ini yang dihormati dikasihi sahibus samahah doktor Muhammad Asri Zainal Abidin selaku uh, mufti kerajaan negeri Perlis Datuk Arif Perkasa uh, yang berhormat Datuk Haji Sabri bin Ahmad selaku exco kerajaan negeri Perlis dan wakil rakyat kawasan Santan seterusnya dif-dif kehormat dan tuan-tuan perempuan yang dirahmati oleh Allah Azza wa Jil. sepatutnya yang jadi moderator ni saya lah <laughs> And, uh, tapi oleh kerana hero tercedera awal kan <laughs> Ustaz Khairul Ikhwan ni dia ada sedikit musibah jadi kita buat pertukaran uh, sebab saya memang tak sukalah digandingkan dengan uh, sahibus samah uh, datuk ni Pasai pasal tu malam ni saya bawa ketah tiga empat lain ni Pasal saya, saya duduk ketang ni ha, Kan Pasal saya, saya ni mengajak banyak tempat lah Lama lah kan tapi bila bercakap depan datuk ni saya kena tengok. Takut satgi kalau saya silap. Kan? <takut> depan orang alim, orang hebat ni kita kena jaga lebih lah kan. Tapi <takut> guru saya pesan dia kata kalau kita cakap depan orang alim bagus sebab kalau kita silap dia boleh perbetul. Tapi kalau kita mengajak depan orang jahil, kita kata apa pun dia semua betul lah kan. Okey. Tema kita malam ni sebelum saya jawab soalan tu bagus. Tema koperasi ni saya suka. Satu untuk semua, semua untuk satu Masa saya jumpa dengan tuan pengurus Bank Persatuan pun Dia kata tema kita satu untuk semua Semua untuk satu Banyak interpretation Kita boleh tafsir satu untuk semua ni Semua untuk satu Maknanya daripada koperasi yang satu Dia boleh pergi kepada ahli yang ramai lah Daripada ahli yang ramai Dia mencarum, dia menyumbang Daripada koperasi yang satu Jadi maknanya kita saling ta'awun kita saling tolong menolong Konsep At-Ta'awun At-Takaful itu ada dalam koperasi Saling tolong menolong Kita juga boleh faham satu untuk semua Semua untuk satu ni dalam konsep Ta'adud <laughs> Dalam konsep berbilang-bilang Poligami pun kita boleh faham macam tu juga Kan Satu suami untuk semua isteri Semua isteri untuk satu Satu suami Tapi saya ingat bukan tajuk dia malam tu lah Kalau tajuk bak satu isteri Satu suami semua isteri ni Gandingan dia kena Ustaz Kazim lah kan ha. <laughs> Tapi malam ni ni kita nak cakap Bak koperasi Tapi boleh juga sebab koperasi ni Dia tak ada limit Uh, dia boleh tubuh Saya ingat kalau uh, ada isteri ramai Boleh pakat-pakat buat koperasi kan huh? Okey Balik kepada Tajuk ataupun soalan yang ditanya Berkaitan dengan keberkatan Pertama Hadirin mu'minin yang dirahmati oleh Allah Azza wa Jal Bila kita cakap uh, Ekonomi Ataupun al-iqtisad dalam bahasa Arab Dia bermaksud Uh, salah satu daripada sumber rezeki lah kita kena faham bila kita sebut usahawan artinya orang yang meniaga kan orang yang meniaga dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak riwayat yang sahih menyebut tentang pujian Nabi kepada orang yang meniaga Sebelum kita pergi kepada keberkatan tu kita nak kena faham tentang konsep meniaga tu. Banyak hadis Nabi sebut tentang Allah rahmat kepada lelaki yang apabila dia berjual, dia bertolak ansur so dalam jualan dia. Apabila dia membeli, dia bertolak ansur so dalam belian dia. Dan apabila dia kutip hutang, dia bertolak ansur so dalam hutang dia. Dan orang yang berniaga ini dia menghidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Sebab apa tuan-tuan? Di antara tabiat agama ataupun di antara prinsip agama adalah menentang sikap malas di kalangan umat dia. Sebab itu ada hadis, bukan satu, bukan dua, bahkan banyak hadis yang memuji daripada manusia yang mengusahakan rezeki dengan titik peluh mereka sendiri. Ada hadis di mana satu orang sahabat mari minta sedekah dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia mari minta dengan Nabi. Dia minta sedekah dengan Nabi. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam tanya dekat dia, "Ada tak apa-apa di rumah engkau yang kau boleh jual?" yang kau boleh jadikan sebagai barang untuk kau meniaga dia kata tak ada apa Nabi suruh dia balik balik pergi cari apa-apa yang ada kemudian dia balik pergi cari dipendekkan cerita dia mari dekat Nabi SAW kemudian Nabi jual barangan dagangan dia tu Nabi jual barang dia tu Nabi tolong dia kan Nabi tolong Nabi kata ada barang kawan kita nak jual ada siapa tak nak beli kemudian adalah orang beli dapatlah dua dinar satu dinar Nabi suruh dia balik Balik pergi beli barang makanan Bagi makan ahli keluarga dia Kemudian yang satu dina lagi Nabi suruh dia beli kapak Beli kapak kemudian Nabi kata Pergi masuk ke dalam hutan Kau tebang pokok-pokok Ikat Buat kayu api Tanggung atas belakang Kemudian kau bawa pergi ke jual di pasar Lebih baik Nabi kata kau bawa pergi jual ke pasar Boleh jadi ada orang beli Boleh jadi ada orang tak beli Tetapi itu lebih baik daripada engkau meminta-minta kepada manusia Sebab itu dalam Islam Antara perangai yang tak patut ada pada umat Islam Adalah perangai meminta-minta ini antara amalan atau perangai yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan ancaman yang besar. Antaranya nabi menyebut orang yang suka meminta-minta tanpa hajat maknanya malas untuk bekerja malas untuk berusaha malas untuk mencari kerja dengan titik peluh dia sendiri nabi kata dia akan bangkit pada hari kiamat nanti dalam keadaan muka dia tak ada kulit tak ada isi tulang rangka tengkorak ya. kemudian sahabat tanya kenapa Allah Subhanahu wa taala mengazab atau membalas Sedemikian rupa kerana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika dia di dunia dahulu dia tidak ada maruah, dia tidak ada muruah, dia tidak ada perasaan malu. Sebab malu ni duk di muka tuan-tuan. Kan? Sebab itu kita orang Melayu pun peribahasa kita jaga air muka, jangan jatuhkan air muka, kena pelihara air muka dia. Sebab itu Nabi kata bila dia bangkit esok pada hari kiamat tak ada isi, tak ada kulit. Sebab di dunia dahulu dia tak ada malu meminta-minta. Sebab itu tuan-tuan dalam Islam, Nabi bila ditanya, "Apakah sumber yang paling baik? Amalan yang paling baik?" Nabi kata, "Mencari rezeki dengan tangan." Maknanya mengusahakan suatu usaha dengan titik peluh kita sendiri. Sebab itu di antara sifat orang yang beriman itu adalah tidak bersifat dengan sifat pemalas. Jadi untuk menjawab soalan Ustaz Khairul tadi berkaitan dengan keberkatan ni tuan-tuan yang pertama sekali kita kena ada dalam diri kita satu sikap iaitu kita tidak akan meminta-minta sekiranya kita tidak berhajat dan tidak ada keperluan. Kita jangan ada dalam sikap kita palsapah apa dia. Dah orang nak bagi kita ambil eh. Saya terlibat dengan program yang berhormat bagi ceramah untuk program bantuan kerajaan. Kan? Banyak orang yang mari minta bantuan Banyak orang yang dapat bantuan Tapi kita kena ada satu sikap Kalau kita tak layak Kita tolak, ah, kita bagi pada orang lain kan? Kita jangan kata dah ada orang nak bagi Dah orang nak bagi, apa masalahnya? Apa masalahnya kita ambil ya? Ini bukan perangai orang beriman Orang beriman hanya akan ambil sekiranya dia perlu ataupun dia layak kalau dia tak perlu dia tak layak dia akan bagi pada orang lain. Pasal tu pasal apa rezeki jangan ditolak ni kita kena tengok adakah hak kita ataupun rezeki kita. Balik pada isu keberkatan. Pasal dia berkat dengan rezeki ni dia tak boleh nak dipisahkan. Pertama tuan-tuan, secara ringkasnya saya nak bagi ruang kepada sahib usamah untuk mengulas dengan lebih panjang. Masa saya pun saya nak masa saya pun saya nak bagi kat dialah. Bila kita sebut, bila kita sebut rezeki dalam Islam dan tidak ada mana-mana agama dalam dunia ini Yang ada konsep barakah Konsep barakah Berkat lagi kita sebut kan Sekarang ni banyak isu tabarruk Tabarruk ni ambil berkat lah kan? Ha, tapi Alhamdulillah di negeri kita ni tak ada lah isu ni Isu cium tapak kaki Nabi Isu cium tapak kasut Nabi Isu angkat ha, capal Nabi pun semua tak ada lah tapi saya nak sentuh isu berkat ni Secara ringkasnya Dalam Islam Bila kita sebut rezeki Dia tak dapat lari daripada barakah Apa makna barakah? Para ulama bila hurai tentang makna barakah Kata mereka barakah ni Benda yang bila sedikit Dia cukup Bila banyak Dia bermanfaat untuk orang lain dan benda ni sesuatu yang susah untuk diceritakan tak boleh nak terang bagi orang faham melainkan orang yang rasa sebab itu ada kata-kata man lam yazuq la يفهم siapa yang dia tak rasa dia tak faham macam saya kata kat tuan-tuan kan rezeki kena bagi berkat. Mungkin tuan-tuan terawang-awang, berkat tu apa? Berkat tu macam mana? Tak berkat ke sekarang? Nak cari berkat tu macam mana? Apa dia tu berkat? Sebab berkat ni satu benda yang kita tak boleh cerita. Kadang-kadang ada orang yang mungkin rezeki dia tak banyak, tapi hidup dia tenang, hidup dia bahagia. Berkat. Dia tak ada hutang banyak dengan orang, dia tak ada masalah dengan orang. Mungkin ada orang yang kaya, mungkin ada orang yang harta banyak, tapi masalah dia pun banyak. Hidup dia pun tak pernah cukup. Man. Sebab itu berkat ni satu benda yang mesti ada dalam rezeki kita. Di antara contoh yang kita boleh tengok, antaranya nabi sebut dalam hadis, ada orang mari tanya dekat nabi. Dia kata, "Ya Rasulullah, aku ni makan tak pernah kenyang. Makan tak kenyang, makan tak kenyang." Dia kata apa masalah dia? Nabi kata baca tak bismillah Dia kata baca Nabi kata hang makan sorang-sorang ke makan ramai-ramai Dia kata makan sorang-sorang Nabi kata bila nak makan Makan ramai-ramai Makan secara berjamaah Kata para ulama Isyarat kepada Nabi Barakah itu akan turun Apabila kita ada sikap Sifat berjamaah Apa dia makna berjamaah dalam hadis tadi ni Berkongsi makanan dan saya nak tanya tuan-tuan, sikap berkongsi makanan ni, berjamaah ketika makan ni ada tak dalam masyarakat kita? Tak ada. Contoh jamuan raya, kenduri kendara, bila dia boleh ambil makanan, tobat dia tak fikir orang belakang. Bini dia kata ni abang, bukan makan pun makanan ni yang ambil buat apa? Ambil dulu, makan tak makan belakang kira kalau kita tak ambil sekali orang lain ambil. Punya tak guna. Sifat macam tu Dua ada Ambil penuh meja ha, Tapi dia Sehingga ada satu sikap Puih hati boleh pitau Daripada bagi orang makan Dia geram tengok orang makan Tapi dia tak rasa apa Kalau dia boleh pituk makanan tu Sebab apa? Sebab ananiah ha, Dalam Quran Dalam, dalam salah satu sifat ni Koperasi ni Koperasi ni bagus tau Pasal apa? Pasal dia nak buang Satu sifat tak guna Dalam diri orang Iaitu sifat ananiah Ananiah ni apa? Keakuan sebab itu kalau kita tengok dalam Quran pun kan Ustaz Khairul Khan dia alim lah Quran ni Kita tengok dalam Quran Allah Ta'ala bila bila sampai pada perkataan Ana kita tak baca panjang Ana Rabbukum Kita tak boleh baca Ana Sebab kata orang-orang bahasa Kerana Tuhan nak bagi tahu bahawa tak boleh ada sifat aku Kita kena kongsi Kena kongsi tuan-tuan Faham tak? Muslimat kena kongsi Barulah turunnya bah Barakah Baru turunnya keberkatan. Keberkatan tu dengan Nabi kata berkongsi, berjamaah. Orang kita kadang-kadang sikitlah saya sentuh. Dia faham berkongsi tu apa? Dia kata makalan talam. Kalau tak ada talam, kalau tak ada talam kita tak bolehlah berjamaah. Ni pun satu sik talam bunga-bunga yang kita duk guna di kenuri tu. Celah manalah nak ada zaman Nabi. Pasal tu kadang-kadang tuan-tuan kita tak faham makna berjamaah tu. Kadang-kadang mungkin kita beli sikit makanan. Buka dalam... Apa dalam pinggan kita, pinggan kita mungkin tak besar talam, tapi kita makan share seorang sikit, kan? Ha ambil seorang sikit, turun keberkatan cukup. Sehingga Nabi sebut dalam hadis, tuan-tuan kena beriman. Ni disebut dalam hadis tuan-tuan. Apa dia? Makanan dua orang cukup untuk empat orang. Jadi kalau makanan tuan-tuan tu beli dua orang tak cukup, ha tak berkatlah tu. Boleh nampak lah. Pasal Nabi kata makanan dua cukup untuk empat. Makanan empat cukup untuk lapan. Satu kali ganda tuan-tuan. Walaupun kita nampak sikit tapi yang dikatakan barakah itu apabila benda yang sedikit itu tapi cukup. Dan sikit saya nak ulah tuan-tuan berkaitan dengan rezeki, berkat dan sebagainya ni. Salah satu daripada benda yang paling ah, paling berat kita nak buang dalam hidup kita, dalam diri kita iaitu sifat tamak sifat tamak kan macam tuan-tuan dapat bantuan dapat apa-apa manusia ni sifat dia nabi bagi tahu tak akan pernah rasa cu cukup kan pasal itu kalau kita tanya tuan-tuan berapa yang tuan-tuan nak tuan-tuan akan bagi lah sekian-sekian kalau kita kata cukup dia kata kalau ada lagi apa salahnya nabi bagi tahu dah nabi kita manusia ni kalau kita bagi bukit uhud Bukit Uhud ni bukit paling besar lah kalau kita tengok di Madinah tu Bukit tu ditukar jadi emas Kita bagi pada manusia Kita tanya nak tak Dia kata kalau ada satu lagi boleh lah Maknanya tak ada sifat Tak ada sifat cukup Hatta zurtumul maqabir Sehinggalah dia masuk ke dalam lubang kubur Nabi kata sehingga tanah Memenuhi mulut dia Masa tu cukup lah Sebab itu tuan-tuan tak perlu kita tamak Dan tak perlu kita bimbang bila kita tengok ada orang lain dapat lebih daripada kita, kita yakin itu rezeki dia. Kerana dalam hadis saya nak tutup dengan satu hadis. Tuan-tuan kena beriman ni. Eh? Nabi kata tidak akan mati satu anak Adam itu sehinggalah Tuhan menyempurnakan baginya rezeki untuk dia. Tuan-tuan faham atau tidak? Tuan-tuan saya semua yang ada di sini tidak akan mati sehinggalah Tuhan menyempurnakan apa yang menjadi hak kita apa yang menjadi rezeki kita apabila Tuhan selesai memberi rezeki kita selesai memberikan apa yang menjadi hak kita ketika itu barulah Tuhan mengambil nyawa kita yakin dan percayalah tuan-tuan sebab itu bila kita ada dalam hidup kita yakin dengan rezeki Tuhan buat benda yang betul pasal law ni tuan-tuan bila saya tanya dekat kawan-kawan yang duk buat supply barang ni Duk buat menegar meniaga sikit ni Saya kata ni entah buat ni tak boleh ni Ada duit sana sini duit nu duit ni tak boleh Tuan-tuan kita ada satu palsapoh di kalangan orang meniaga Dia kata kalau tak buat macam ni Dia kata kita tak akan dapat benda ni Tu satu Yang kedua dia kata apa Dia kata macam mana kita nak cari yang halal Yang haram pun susah Orang beriman bila dia sudah tidak ada yakin Tidak ada tawakal dalam diri dia tuan-tuan Dia akan rasa dunia ni yang bagi ni'mat Dunia ni yang bagi rezeki pada dia Pasal itu Nabi SAW kata tuan-tuan Dia kata apa? Nabi kata Aukamakal Nabi kata apa? Kalaulah satu orang tu dia bangun pagi Kemudian dia makan dia rasa cukup dia pakai, dia rasa cukup Kemudian dia sehat, dia rasa cukup Mana dia makan, dia rasa Alhamdulillah Dia boleh pakai, Alhamdulillah Dia sehat, Alhamdulillah, dia sihat, Alhamdulillah. Nabi kata orang yang redha dan qanaah maknanya dia boleh makan rezeki orti channel alhamdulillah dia ada pakaian alhamdulillah sihat dia sihat alhamdulillah Nabi kata seolah-olah dunia itu telah tunduk dan menjadi milik dia wallahu taala alam mudah-mudahan sedikit perkongsian ini dapat memberikan pencerahan kepada kita saya bagi balik kepada al fadhil Mudirita Terima kasih Fadhil Ustaz di atas penerangan saya nak suruh berkongsi Start berani kat dia tak jawab. nah, dia jawab belakang pentas. Jadi tuan-tuan rahmati ada Allah Subhanahu taala itu kita nak cari berkat. <coughs> Saya ingat satu pesanan seorang Maulana tu dia sebut. Dia kata berkat ni kalau mu tengok unta minum air dia kata, unta minum air dia minum air banyak Bukan nak kenyang hari tu Tetapi dia nak kenyang Dalam tempoh sebulan perjalanan Dia kata berkat ni Bukan sahaja untung di dunia Kalau untung Bukan sahaja atas muka dunia ni Dapat untung Tetapi dapat pahala Dan boleh syurga Allah Ta'ala Dengan sebab keberkatan jadi itu asas kepada keberkatan kita kena faham sebagaimana disebut oleh Al-Fadhil Ustaz tadi. Baik. Saya beralih kepada Datuk Mufti Kerajaan Negeri Perlis. Sekarang kalau kita tengok orang berniaga ni macam-macam nak suruh berniaga tu laku. Dan macam-macam kepercayaan yang timbul nak suruh laku berniaga tu. Ah, ha, buat tanca azimah tulis depan pintu macam-macam orang Melayu ni kalau bak azimat kalau bak benda gitu ni cepat-cepat dia eh? dia cepat percaya saya ingat lagi zaman dulu, kecil-kecil dulu orang tua-tua dia simpan tahi besi Tahi besi tu simpan dalam rumah tanya kenapa simpan ni hantu takut dia <laughs> hantu takut dengan besi jadi satu kepercayaan jadi Al-Fadhil Datuk Mufti saya ingin bertanya apakah kesan akidah seseorang kepercayaan dan keimanan dia pada Allah Ta'ala akidah yang betul terhadap perniagaan yang dia buat itu soalan yang boleh Datuk Kupah insyaAllah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'da Terima kasih pengurusi sahabat panel saya Al-Fadhil Ustaz Mak Rizal uh, yang dikasih Yang Berhormat Dato' Sabri Ahmad semua pimpinan bank kerjasama hadirin dan hadirat saya tadi ni bagi Ustaz Mak Rizal cakap dulu sebab dia orang meniaga dan dua-dua orang ni orang menegar Saya je tak menegar Jadi saya tengok Eh, mereka lebih pandai lah nak bercakap Dalam empat-empat mazhab Islam ni Yang masyur ni Abu Hanifah adalah seorang peniaga Sebab tu kita tengok fatwa Abu Hanifah Tentang bab muamalat lebih praktikal Sebab tu kita diperlih dalam fatwa banyak Kalau main bab muamalat ni banyak yang kita ambil Abu Hanifah kerana Abu Hanifah ni Dia seorang peniaga Lama dia duduk peniaga Sehingga dia berjumpa dengan syu'bah Syu'bah tanya Ila aina takhtalif Han duduk pergi mana ni Dia kata ila suq Aku pergi ke pasar Dia kata minal ulama lah minal ulama. Kepada ke ulama jumpa siapa Dia kata tak aku duduk pergi ni Syu'bah kata pergi mengaji Jadi dah hari kemudian baru dia start mengaji dengan Hamad bin Abi Sulaiman bermula daripada situ maka Abu Hanifah jadi alim 17 tahun dia mendampingi Hamad bin Abi Sulaiman alim dalam hadis akhirnya Abu Hanifah jadi alim besar dan dia berfatwa tapi oleh kerana background dia peniagaan setiap kali dia berfatwa tentang soal peniagaan fatwa Abu Hanifah lebih dekat kepada realiti dibandingkan kadang-kadang pendapat dalam mazhab-mazhab mazhab yang lain saya selalu buat contoh lah Contoh awam Untuk orang kampung faham lah Dalam mazhab syafi'i Kalau beli Dia kata Aku jual aku beli Untuk menggambarkan Redha bagi akad Tapi Abu Hanifah sebelum Abu Hanifah ni sebelum mazhab syafi'i Abu Hanifah dalam mazhab dia tak perlu Bila orang tunjuk duit Orang tunjuk barang Tanda setuju lah tu dan bila main zaman kita ni sebenarnya kita pakai kaul Abu Hanifah Hatta mutaakhirin di kalangan mazhab syafi'i sendiri Pakai Abu Hanifah Kalau tidak susah lah kita pergi beli duit barang di mesin Kita pergi beli barang di supermarket Yang bukan orang Islam Dia dah bagi resip kat kita Dia tak kata lah aku jual lah ha, Dia kata aku beli Semua itu mendekati apa yang disebut oleh Abu Hanifah Jadi mereka dua ni macam Orang menegar lah Jadi sebab tu dia sebut benda menegar pandai Cuma saya nak sebut beberapa perkara di samping sebelum saya pergi pada tajuk uh, Soalan uh, Fadhil Ustaz Khairul tadi Tentang masalah koperasi ni Islam ni Dia satu agama Kita tengok nasnah Nabi Nabi ni dia tak suka perkawaman Sebab tu Nabi larang asabiyah Perkawaman sikap berpuak Tapi Nabi Ajaran Islam keseluruhannya Suka kepada kita tolong adik-beradik dan kaum Perkauman dalam maksud Antu'ina qawmaka ala zulm Perkauman maksud kita tolong Kaum kita sekalipun dia salah Salah pun kira adik-beradik kita Kena bela juga Yang tu dilarang oleh agama Tapi kalau adik-beradik kita susah Kita tolong dia dulu sebelum tolong orang lain Itu diterima oleh agama sebab itu Quran kata wa atizal qurba haqqahu wal miskin wa as-sabil dan berikanlah kaum keluarga yang rapat hak mereka. Dia suruh bagi kaum keluarga. Dan miskin dan ibn Syabil sabil Sebab itu sebab itu harta pusaka tak turun kepada kawan walaupun rapat. Tak turun kepada anak-anak apa anak angkat walaupun rapat. Dia turun kepada titis keturunan. Dia turun kepada kaum keluarga. Maksudnya Islam tak mau fanatik kaum Tapi dia suruh kita tolong kaum Lebih daripada itu Nabi puji Dalam hadis yang diruayatkan oleh Al-Imamul Bukhari Dan Muslim Nabi kata Innal Ash'ariyin Iza armalu fil ghazwi Au qalla ta'amuhum bil madina Jama'u um Ma kana indahum minat ta'am Fi ina'in wahid ثم اقتسموا بينهم بالسوية فهم مني وأنا منهم Nabi kata sesungguhnya Al-Ash'ariyin Kabilah Al-Ash'ariyin ni satu kabilah Mereka ni kata Nabi Bila mana Apabila mereka ini kekurangan Makanan tak ada Kekurangan makanan mereka Semasa mereka dalam perjalanan Ataupun mereka berada di Madinah Makanan mereka kurang mereka ambil semua makanan di kalangan mereka Mereka himpun di dalam satu bekas Hak nu ada dua cupak ni Yang ni ada satu cupak bagi Yang ni ada tiga cupak bubuh sekali Kemudian mereka ambil ni bagi sama banyak di kalangan mereka Yang ni dia tolonglah Hang ada berapa? Hang ada dua? Dia ada satu tak apa? Kita sama-sama susah ni Kita bagi sama banyak Nabi kata fahum minni wa ana minhum. Aku di kalangan mereka, mereka di kalangan aku. Maksud aku support benda yang depa buat ni. Padahal Asy'ari ini tolong kaum. Sebab tu saya saya kalau ada bukan Melayu sebut-sebut umum. Orang tanya saya boleh ke uh, uh, semangat Melayu ni? Saya kata semangat Melayu kalau nak tolong Melayu, boleh. Tapi kalau nak bela Melayu, salah pun bela juga. Ha tak boleh. Kerana Nabi puji al ashariin Nabi kata kerana dia tolong sama-sama mereka Fahum minni wa anam minhum Semangat koperasi ni yang dia lebih kurang macam tu lah Yang ramai pi kepada simpun yang satu Yang satu bagi pada ramai Dekat dengan konsep yang dibuat oleh al ashariin ni Itu satu Yang kedua saya nak sebut ialah kalau kita tengok raya, kita tengok masuk puasa, Supermarket apa lah Tak mau sebut lah nama Takut pasal kita ni rakaman live ni Seluruh, seluruh dunia tengok ni Kalau kita tengok dalam negara ni Purchasing power ni Duduk di tangan orang kita lah Walaupun duit orang kita tak banyak mana pun Tapi main dengan ramai ni Habis barang lah Sebab itu Kuasa membeli kita ni kuat kita bukan saja boleh beli dalam negara kita Di luar negara pun kita pergi Pi ke Harrod London tu oh. Eh kalau kita tengok semua hak mahal-mahal tu orang kita lah beli Orang putih pun meneleh yang liak Kan Tak Arab kita Kan Bek tangan, baju mahal Semua orang kita lah Arab lah satu lagi kan Maksudnya kuasa membeli kuat tapi kuasa mengeluarkan barang kita tak mampu. Negara orang Islam basikal pun kita kena import daripada China. Arab nampak hebat. Tak ada senjata yang dia boleh buat. Tak usah kata senjata. Puluhan tahun yang lalu Maulana Abdul Hasan Ali An-Nadwi tulis satu buku Mada khasir al bin hitatil muslimin Apa ruginya dunia ini dengan mundurnya orang Islam Masa tu dia muda, usia dia 30an Seorang ulama India tulis dalam bahasa Arab Orang Arab baca rasa dia ni mesti hebat Umur dia mesti dah cukup matang Mesti ulama tua besar Bila dia pergi melawat Mesir, mereka baru tahu bahawa dia orang muda 30an tapi buku dia menjadi rujukan dunia Maulana Abdul Hassan Ali Anadui Berpuluh tahun dulu bagi tahu Tak usah cakap nak perang dengan Barat lah Nak buat perjanjian dengan Barat Pen pun kena beli daripada mereka Walaupun di negeri orang Islam ada macam-macam lah Minyak ada apalah Semua ada Bijih ada Macam-macam kita ada Sebab kita tidak mampu menjadi pengeluar kita tak mampu jadi pengeluar Nas-nas yang dibaca di masjid Innal yadal ulia khairun minal yad minal yadil sufla Sesungguhnya tangan atas lebih bagus daripada tangan bawah Baca saja kan? Hari ini pun khutbah seluruh perlih Kita bab tadi Bab jangan meminta-minta Dalam radio tadi rakaman pun saya cakap tajuk yang sama Jangan minta Agama ni bukan kata dah terpaksa sangat satu benda yang lain Agama tak suruh dia suka kita memberi Untuk memberi Jadi cikgu boleh juga bagi Jadi mufti boleh juga bagi Tapi kita duk tengok hak derma besar ni orang menega lah Kan setakat pergi minta kat cikgu dia bagi kot RM30 Tapi kalau minta kat toke Dia boleh bagi RM30,000 Kan Maka orang kita kena meniaga Dan meniaga penting Bukan tak ada hadis meniaga Tadi Ustaz Mariza baca Tapi saya nak sebut Kita tetap hari semayang kita sebut Siratul ladhina an'amta alaihim Jalan yang orang yang engkau bagi nikmat kepada mereka Siapa dia yang bagi nikmat ni? Siddiqin, syuhada, salihin Orang-orang yang cakap benar orang syuhada, orang salihin hadirin dan hadirat dalam hadis yang diruayatkan oleh al-imam Tirmidhi Nabi SAW kata At-tajiru As-sadiqu At-tajiru As-saduqu Al-amin Ma'an-nabiyin al Was-syuhada Was-siddiqin Perniaga Yang sangat benar yang sangat jujur yang sangat amanah di akhirat kelak duduk dengan nabi orang mati syahid dan golongan siddiqin pasal apa orang berniaga boleh bangkit dengan nabi kerana kerja berniaga ni susah mah yang tahajud senang lagi tapi nak berniaga nak habang kata sebenarnya barang ni deria ni dua hari lepas dah susah lah, nak jadi benar orang tanya ikan baru ke ni Oh, ikan baru naik eh. Pada tiga hari lah. Bila orang tanya, betul ke ikan baru naik? Bukan tiga hari dah. Aku maksud tadi naik tangga tadi, aku bawa tadi. Eh, kata. Hah? Nak jadi orang cakap benar. Hatta daripada menega yang kecil-kecil. Menega kuih. Pasal kuih buat di rumah pagi-pagi kan. Kita uli kuih, bersih tak bersih. Kadang-kadang jatuh, ambil pilar. Orang kita goreng, bukan orang tahu. Tu banyak lagi benda-benda hak bersiang ikan, hak masak buat gulai, hak buat macam-macam. Kadang-kadang tak bersih kalau dia sendiri pun dia tak makan kalau macam tu. Tapi kalau dia buat mega tu sehingga dia takut Allah Taala. Jangan walaupun orang beli tak nampak, Tuhan nampak ni. Sebab tu Nabi SAW Nabi ni dia Nabi Dia tak duduk di masjid saja Dia pergi ke pasar Nabi pergi tengok orang berniaga Nabi pegang Nabi kata mahadha ya sahib ta'ab Apa benda ni toke makan Nabi pegang tengok atas elok bawah basah Dia kata asabat husama ya Rasulullah Wahai oh, Rasulullah kena hujan Nabi kata ala taj'aluhu fawqa ta'am kay nas. Pasal apa tak bubuh belah atas bagi orang nampak. Man ghashshana falaysa minna. Siapa yang tipu kami dia bukan dari umat kami. Sepatutnya servis orang Islam kedai dia, kita masuk kita paling yakin kerana dia Islam dia tak tipu. Tapi kadang-kadang orang Islam pun terpaksa ambil orang lain punya servis kata bagi kat orang kita ni tak apa nak betul lah. Orang lain tu tak beriman dengan hari akhirat. macam ni tanya tadi. Tapi dia beriman Kalau sekiranya dia buat sebih bagui Negar dia lama Kita patut beriman dengan hari akhirat Patut menegar kita lebih bagui Panjanglah kalau nak cerita yang tu Ni saya masuk lagi saya berorang pula Jawab masuk tajuk tadi Dah lah kadang-kadang servis kita tak bagui oh, Ni saya cerita pasal menegar lah Kadang-kadang orang kita ni Negar dia tak bagui Kedai makan lah Kedai makan dia orang tak opo-opo kedai makan dia Kadang-kadang makan dia tak sedap Lauk dia tak berapa Orang order ayam pun setengah jam pun boleh dapat Dia mahabat kata tak berapa laku Dia tahu orang buat Yang ni idea orang kita Habis tak laku Kata orang buat lah Kena buatan orang ni nombor satu lah Sakit kena buatan orang Menegak tak laku kena buatan orang Ada pula bomo yang boleh bagi Kedai tak laku ni saya kalau betul-betul ada bomo tu sungguh Saya ingat kita nak sewa bomo tu Hantar supaya dia jampi kedai-kedai Israel ke Supaya Israel tak laku barang mereka ha? Tu saya kata melawak lah kan Kena buatan orang ni Hak duk tengok ni banyak sembang lah Hak betul-betul orang kena buatan orang ni Orang mengandung lah Hak tu saya beritahu Hak tu betul, betul lah dia kata kalau tengok kita Yang ni kena buatan orang lah Doktor boleh pastikan lah Hak lain kedai kena buatan orang Yang tu kena buatan orang Yang ni semua Menyebabkan orang kita tak pergi ke depan Bila tak pergi bi ke depan Baru dia main khurafat Dia main khurafat Di negeri ini kita ada fatwa Kita tak boleh Sebahagian ada satu gambar satu sultan Sultan tu tak salah Pasal mungkin dia tak tahu Lepas buah gamak sultan tu di kedai Dengan bulu burung tak kepala dia Lepas kata kalau ada bulu burung Dengan gamak sultan ni, kedai laku Orang kita macam-macam kita masuk kedai Dia tapak kaki Tapak ni Macam-macam uh, lah lambang di kedai ni Tapi orang kita tak macam tu juga Kita tak menguasai juga Perniagaan dalam negara ni Lah ni tapak kaki daripada duduk bawah Buah tak kepala dah ni Ni kopiah gamak tapak kaki ni Nah, itu satu, satu bab yang lain. Khurafat yang seperti ini yang menganggap bahawasanya dengan benda-benda macam ni maka akan berlakulah keuntungan, lakulah perniagaan. Ini adalah salah. Kadang-kadang bubuh ayat seribu dinar, bubuh ayat seribu dinar. Oh, dia orang habang dia pelekat ayat seribu dinar meniaga laku. Dia pun pi pelekat ayat seribu dinar. Kita tanya apa seribu dinar apa? Negeri ni tak pakai dinar. Negeri ni pakai ringgit Malaysia ha? Huh? Tapi dia pasal Dalam Quran ni tak ada satu ayat pelekat-pelekat jadi ajaib dia, dia tak ada Ayat Tuhan turun supaya kita amalkan Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja dalam ayat dalam ayat ada apa kata seribu dinar tu Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh Siapa yang bertakwa pada Allah Allah jadikan untuk dia jalan keluar Dan rezekikan dia dengan jalan yang dia tak sangka Jadi kalau kita nak menegar Kita takwa pada Allah Allah rezeki pada kita jalan yang tak sangka Barang kita ada mahal sikit Sebab kita bagi bersih Kita servis elok Kita tak tipu pelanggan Walaupun dia tak nampak Walaupun dia tak kerti ini akan menyebabkan kita diberkati oleh Tuhan. Semalam saya sebut tentang bab al-amru bil ma'ruf wa nahi 'anil munkar. Ni bab berniaga sikitlah. Al-Imam nawawi rahimahullah dia sebut dalam syarah sahih Muslim ketika dia syarah hadis man ra'a minkum munkaran. Siapa yang tengok munkar? Kata Imam Nawawi kalau kita tengok orang beli barang, dia beli barang. Orang tu tak kerti barang ni. Penjaga tu tipu dia. Kita reti. Kita wajib bagi tahu. Saya buat contoh orang beli beras. Kita orang Perlis kenal harum manis. Mai orang belah mana? Apa? Lumpur je tak kenal haru tak harum manis, kan? Dia tulis itu harum manis pun dia sangka harum manis. Mempelam biasa dia tengok dia kata dia kita kenal. Kawan tu ambil, buat balik. Beli RM30 sekilo kita duduk sebelah tengok eh bukan harum manis tu kita tak habang kat dia kita berdosa kita kena habang ni abang sebenarnya ni bukan harum manis sebab apa sebab kita nak jaga hati peniaga tu sedangkan agama suruh kalau orang Islam buat begini dia diberkati dan dirahmati oleh Allah Azza wa Jalla sebab tu kita kena kuatkan peniaga banyak panjang bab peniaga ni supaya orang Islam kena berniaga dan kena berdisiplin. Malangnya orang lain dia tak ada semua dalil-dalil ni kat dia. Tapi berniaga dia buat berdisiplin. Sehingga kalau kita panggil dia buat rumah, dia buat rumah betul-betul. Kalau kita pi barang kedai dia, kita pi pula pasal kita dok ingat Ritu beli kedai dia hak elok. Tapi bila buat hak kita, kita buat lebih kurang, agama pun kita langgar. Disiplin perniagaan untuk meniaga lebih, lebih lama lagi pun kita langgar Akhirnya kita tidak pergi ke mana Tidak kita umat beragama Tidak kita umat yang kaya Terima kasih banyak pengurusi Terima kasih diucapkan kepada Datuk Mufti Data penerangan tadi Walaupun tak meniaga tapi Dia punya hujah tu macam meniaga lama Nah, ya, alhamdulillah. Ah. Dah nampak macam Datuk Syahidan belakang tu. Ah, ha. Jadi alhamdulillah syukur pada Allah Subhanahu taala. Kita selesai pusingan yang yang pertama. Baik, saya nak tambah sikitlah apa yang disebut oleh Fadil Datuk tadi. Di dalam karya tulisan Dr. Yusof Qaradawi dia kata umat Islam ni dalam negara umat Islam Bumi begitu subur Dan kalau kita tengok hasil mahsul Dalam dunia Islam ni Negara umat Islam lah yang paling banyak hasil mahsul Tetapi dia tidak boleh Buat macam Orang yang negara-negara yang tidak ada hasil Yang bukan negara umat Islam Negara umat Islam tak boleh proses Hasil-hasil yang ada Dalam bumi dia Dan mengenai kejujuran tadi memang betul Saya Pengalaman saya meniaga Duduk Supply Barangan PA System Sekarang Kelantan dulu Datuk Cina bayar cash Kalau kita nak sebut China lah Bangsa lain semua Meniaga cukup bagus Hari Isnin, Isnin sampai Melayu sampai sekarang tak ada. ha, itu teruk je. Orang Melayu. Ha, berniaga pasang PA system masjid-masjid ni kita yang supply barang. Ah ha, tapi ha begitulah sikap orang kita. Kalau kita sebut tipu sikit bangsa lain, tipu sikit bangsa lain. Sebenarnya bangsa kita yang banyak perangai. Banyak perangai. Yang pertama, yang kedua, ulasan apa yang Datuk sebut tadi kalau tak laku kedai ni dia salah pada hantu Hantu-hantu nah? Macam mana nak laku kedai Tukar masak Masak masih goreng macam masak orang kaki Rasa ya Allah Nasi pula mentah Nah, Kalau kedai biasa je tapi bersih Tak lah modal besar sangat nak buka kedai dia tu Okey buah pokok tapi bersih Masakannya sedap beratur orang pergi itu sikap kita yang perlu kita ubah sikap kita bukan salahkan orang lain tetapi kita kena salahkan diri kita sendiri seterusnya tuan tuan rahmati oleh Allah kepada yang tidak dapat hadir pada malam ini sama ada saudara mara tuan-tuan kita ada live malam ini live yang disiarkan oleh secara langsung oleh Pro Minda Tajdid Tuan-tuan boleh like dia punya page Facebook dia Dan mana-mana yang kat rumah tu Tidak sempat untuk bersama Tuan-tuan bagi tahu Boleh tengok Facebook uh, Page Pro Minda Tajdid InsyaAllah dapat bersama-sama dengan kita Secara live pada malam ini Baik, saya beralih kepada Al-Fadhil Ustaz Sebelum daripada tu Akhir forum ni mungkin kita akan buka dua soalan Dari tuan-tuan bersiap sedia Bagi yang nak bertanya soalan itu saya tuju kepada Al-Fadhil Ustaz Tadi Sakan Ustaz sebut tadi Mengenai dengan tema dan sebagainya Jadi Ustaz Orang Melayu ni macam Datuk sebut tadi Sikap buruk orang Melayu Dalam perniagaan ini. Kita tuju pada Orang Melayu contohnya Nak banding dengan bangsa lain yang bukan Ada akidah tetapi sikap dia Alhamdulillah kebersihan dia soal kebersihan saya ingat cerita seorang syekh di Yaman dia kata satu hari presiden Amerika mari melawat di Yaman lawat lawatan dia tengok banyak orang kencing tepi jalan buang air ke, kecil kencing tepi jalan memang memang itu perangai orang Yaman orang perangai dia kencing sana kencing sana presiden Amerika marah apa mu didik rakyat kamu Mu negeri Islam Ada juga orang bersikap begini-begini oh, Banyak kena marah Satu hari Presiden Yaman Pergi ke Eropah Duduk di hotel Cari orang kencing tiba jalan tak jumpa tengok tengok ada seorang Oh dalam mesyuarat dia kata ni, Aku ambil gambar ni Seorang kencing Kajian siasat siapa dia yang kencing Rupanya orang Yaman jadi dia dapat teksi di barat <laughs> dia punya sikap dia sampai ke luar negara bawa itu sikap kebersihan umat Islam ni. Jadi start bagaimana? Orang Melayu ni suka mengamalkan perniagaan dalam bentuk-bentuk haram yang yang diharamkan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang dia tak fikir, mungkin kita nak sebut pun tidak ada akhirat dalam jiwa dia. Karena apa yang kita buat ini akan ditanya di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Dipersilakan ustaz. Bismillah alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah ma Datuk dan Tuan Pengurusi uh, Sebelum saya nak ulas sikap orang Melayu dalam meniaga ni uh, Saya nak respon sikit kepada apa yang Datuk sebut Tentang kuasa membeli orang Melayu Datuk sebut tadi tentang orang Melayu dengan Arab Saya ada pengalaman lah bahawa orang pergi Mekah ni banyak kali jugalah Bila kita pergi ke Mekah orang Arab dan juga orang yang bukan Arab dia orang Myanmar yang duduk di sana dia boleh cakap Melayu lebih pada orang Arab artinya orang Arab ni dia belajar bahasa Melayu bahasa lain mungkin dia tak apa nak kerti tapi bila nampak orang Malaysia dia bercakap kita pun kadang-kadang tertanya-tanya pasal apa dalam banyak bahasa dalam banyak bangsa yang mari dalam banyak jenis orang yang mari ke Mekah dia suka sungguh dengan orang Malaysia sampai bila dia tengok Malaysia dia kata Malaysia Malaysia ada satu lagi perkataan tak boleh sebut dah sekarang ni selain dia sebut Malaysia dia ada sebut satu nama tokoh tapi saya tak boleh sebut lah di sini ha, <tuh> dia akan suka sehingga kalau dia duduk layan orang India Pakistan dia tinggalkan orang India Pakistan tu dia pi ke orang Malaysia betapa rajinnya orang Malaysia tawaf ha? ha, ni satu juga kita kena puji kan uh, juga isu berkaitan dengan orang Melayu ni Perangai orang Melayu ni Bila kita tengok, bila dia menega Memang dia akan kaitkan dengan hantu Dan orang Melayu ni boleh kata dalam semua bab Hantu ni sentiasa ada watak dia Kapal terbang hilang hantu Kapal selam hilang hantu Duit hilang hantu Semua hantu Sehingga kalau hantu boleh buat press conference Mereka pun tension Tak ada orang lain ke yang nak tuduh Kapal terbang hilang Tak tahu pergi ke mana Teropong kelih hantu curi Sehingga orang Melayu dalam hidup dia dengan hantu ni Tak boleh dipisahkan Sehinggalah kepada sakit, demam, nega, politik ke apa ke Kan? Ha? Tak akan Melayu hilang di dunia kata hantu Hang tak berapa tuh ni kata Tak akan hilang hantu dengan orang Melayu Sebab itu bila menega tak laku Dia akan tuduh kawan tu buat Kawan tu pula untuk nak mempertahankan bisnes dia Dia pun kena pergi cari juga Tok Bomo Jadi bila kawan ni pergi kat Tok Bomo Macam Datuk cerita tadi ni Bukanlah Datuk pi, Tapi ni semua pengalaman kami semua ni Orang cerita mai lah Dia kata ni saya menegak tak laku orang buat Lepas tu yang menegak tak laku ni Dia akan pergi cari pula Pergi cari untuk melakukan perniagaan dia Dan menjahnamkan perniagaan sebelah Maka dia pun perlu kepada Tok Bomo Jadi Tok Bomo ni akan hantar satu hantu Tok Bomo ni pula akan hantar satu hantu Jadi yang duk, yang duduk berkecau di bawah ni Hantu dengan hantu Yang peliknya Cina yang jauh Yang jauh sikit menegar tu Tak pakai hantu pun Ketat orang masuk kedai dia saya di Perlis ni kalau buat contoh macam restoran pokok sawah ni saya kempen lah. Bukan saya penasihat syariah. Oh. Tapi memang saya suka makan lah pokok sawah. Memang saya kempen lah. Kedai hujung dunia. Dulu tak ada flyover. Senang sikit lah ada flyover. Turun nak kena kepok. Kita nama pokok sawah terpecerok kata dunia. Tapi orang pi makan. Pasal apa? Pasal sedap Bukan pasal dia gantung Bismillah 786 ke 824 ke. Tulis tuan-tuan nombor ni jangan, jangan dengar saja kan ha? Orang pi, tapi kalau di Penang Saya pi mengajak di Penang Kawan-kawan bawa pi makan lah di Penang Di Penang saya pi saya ingat depo, Ni hampa nak bawa aku pi menurun nombor ekok lah kan? Kampung Pelek Tuan-tuan saya pi kampung Pelek Kambing kampung Pelek Masuk ke dalam tu Macam nak pi bersulu. Masuk-masuk tengok Ya Allah orang punya ramai Dalam hutan belantara Jadi kita kadang-kadang tuan-tuan Isu-isu macam ni dia balik kepada Macam Datuk sebut tadi kekuatan akidah Sebab itu antara sikap yang paling dibenci dalam agama kita yang nabi sendiri sebut dalam banyak hadis iaitu hasad Pasal itu dalam hadis Nabi kata la tahasadu. Kalau orang mengaji bahasa Arab dia akan fahamlah fi'il tu. Tahasadu. Dia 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 ada alif di situ kan. Artinya hasad ni dia tak boleh seorang-seorang, dia mesti ada dua pihak lah Hasad ni perangai. Tuan-tuan tak boleh duduk seorang-seorang. Tuan-tuan tak boleh ada hasad ni orang Melayu kata dengki lah. Dengki ni dia kena ada pihak yang didengki. Kita tak boleh kata hang ni pasal apa aku tengok lain macam aku duk dengki ni. Hang dengki kat siapa? Tak ada siapa tapi aku duk dengki ni. Ha oh, ni masalah dengki dia mesti ada pihak yang kedua. Pasal itu Nabi kata la tahasadu. Tak boleh ada sikap saling dengki. Dalam hadis yang lain Nabi sebut apa? Dengki hasad ni dia akan makan kebaikan seperti mana api makan kayu api. Api makan kayu api ni dia tinggal apa tuan-tuan? Dia tak tinggal apa pun. Cerah. Orang Melayu bukan kata orang Melayu lah orang apa lah. marah orang Melayu kan. Saya pun orang Melayu ya. Tuan-tuan, cuba perhati tengok. Saya tak tahulah perangai siapa. Kita ada dua kedai. Bangsa lain tuan-tuan, dia bukan takat dua kedai ya. Dia satu kalau tengok bangsa lain dia buka satu kedai semua macam kedai tayar semua tayar. Kedai mah semua mah. Dan mereka menega tayam, mah, berlian. Kita baru menega laksa pun balik. Berdengki, sakan tak sangka. Contoh. Eh, orang kita ni contoh. Kita pergi duduk satu kedai. Kita pergi duduk satu kedai kan. Dia jual laksa. Kedai sebelah pun jual laksa. Laksa ya bukan jual mah pun. Eh. Eh, dia pun duduk. Dia tanya laksa ada tak? Laksa habis. Uh, lepas tu kita tengok kedai sebelah ada. Kita pun duduklah nak order air kat dia. Nak order laksa kedai sebelah, kita pun pergi habang kedai sebelah. Kita laksa, saya duduk sebelah, saya order air kedai sebelah. Toke yang order air tu dia kata apa? Kalau nak duduk, nak order laksa, mangkit pergi duduk kedai sana. Kalau nak makan, makan kat kedai saya. Oh, Kita pun mangkitlah pergi duduk kedai sebelah. Air pun tak order ke Dia puas hati lagu tu daripada minum air kedai dia, order laksa kedai sebelah yang kalau kita tanya laksa habis ni kedai sebelah tak ada tak tahu tak tahu kedai sebelah saya tak tahu kedai saya tak ada ah okey duk nampak kawan tu tulis terbesar laksa kalau dia kalau kita tanya pun kalau oh, yang, yang yang ni sikit rajin bercakap sikit eh laksa tak ada dia sebelah ada hmm boleh nak ada tapi bukan rasa apa pun ah oh. dia pergi kat tu pula kita tak ada satu sikap macam Nabi sebut Tadi kan Asyariyin Yang tuan-tuan duk dengar Imam abul Hasan Al-Asyari Abu Musa Sahabat Nabi Al-Asyari Daripada kaum tu lah Daripada suku kaum tu Yang mana mereka tolong bantu kaum lain Sebab itu datuk antara orang yang paling lantang kempen satu Malaysia Apa dia? Belilah Datuk ada tulis artikel ukhuwah kita boleh patut ukhuwah persaudaraan kita orang Islam sepatutnya menjadi sebab ekonomi kita berjaya bagus tuan-tuan baca artikel tu ha, saya pun baca artikel tu Patutnya kita ada ukhuwah kita Bila kita masuk kan Macam di Sipang Ada pasaraya orang Islam Taman kemajuan Ada pasar ha, taman utama pasaraya orang Islam Kita kempen pergi lah Pasal apa? Kalau mereka kaya dia pun, kalau kita beli barang kat depa pun kita akan nak boleh apa? Kita kena faham. Kita ada konsep zakat. Kalau kita beli barang pada depa, tuan-tuan, untung depa, depa kena bayar zakat. Zakat tu pula nanti akan disalurkan, dia akan jadi kitaran, duit itu tidak akan keluar daripada lingkungan orang Islam. Tetapi untuk kita nak buang kikih sifat hasad satu benda yang berat pasal itu nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri kalau kita baca dalam al-Quran terkena sihir kerana hasad kerana orang dengki sebab itu tuan-tuan saya nak kempen pada masalah juga datuk bila datuk duk kempen beli barang orang Islam pilihlah barang orang Islam kan orang Islam yang menega pula buat tak elok pula. Pasal itu kadang-kadang saya duk perhati jugalah di negeri entah berentah. Pasir dua butir ataupun pasir berdengung ni, kalau kita perhati tengok saya duk perhati masjid-masjid ni kalau nak cat ke nak perbaik ke lebih baik bagi ke orang bukan Islam lah. Pasal kalau bagi kat orang Islam bukan kata orang Melayu, orang Islam lah saya tak tahu lah. Kalaulah benda lain dia tipu Kita tak tak ralat sangat Tapi masjid rumah Tuhan pun Dia boleh kecoh Boh dalam tender, Cek cak nipon Cak orang jenis sekali cak Tak payah cak dah tu Dia pergi bubuh cak kapok Kena hujan dua kali lekang habis Kalau masjid pun dia kecoh Tambah rumah kita lagi dia kecoh tapi kita bila bagi ke orang bukan Islam, dia tak kecoh. Dia kata kalau tuan-tuan bangsa lain pun kecoh juga sebab tapi kecoh orang bangsa lain ni dia sakal lah pasal apa? Pasal kita pun tak perasan dia kecoh. Ha. nak tu aja. Kecoh tu kecoh juga. <tuh -tuh. Orang Melayu pun kecoh, orang bukan Melayu pun kecoh cuma depa kecoh kita tak perasan lah Tapi bila mai bab agama ni depa tak berani. Pasal depa pun nak lah marahlah geng-geng Asam Jawa ni. Pasal orang bukan Islam, tuan-tuan, orang orang bukan Islam, orang kafir, depa ada tauhid rububiyah. Depa pun percaya kepada Tuhan yang bagi rezeki. Pasal tu depa kata ada orang bukan Islam kata tempat lain mungkin kita kecoh tapi kalau rumah Tuhan ni kita tak kecoh kot. Pasal tu kita dengar tak tahulah tuan-tuan dengar saya tak dengar kita dengar masjid orang curi Boh sepeka orang curi Kepala paip ayak pun orang curi Sampai kita masuk bilik ayak Nak pegang kepala lain Pergi pegang kepala lain Bukan masalah masjid tak mau tukar Tukar duk hilang Tukar duk hilang Siapa nak pergi bilik ayak Kena pergi minta kepala paip kat tu Imam pergi pasang Habis guna pergi hantar balik Tapi kita tak pernah dengar Orang bukan Islam pecah masuk tokong dia Sebab itu kadang-kadang tuan-tuan Kita terfikir Tuan-tuan fikir tak? Saya terfikir Datuk Mufti saya rasa lebih lah Kenapa Islam turun di tanah Arab? Kenapa Islam turun di tanah Arab? Dia tak turun di, di benua Europe Tuan-tuan perasan tak? Kenapa Allah menurunkan agama ini Di tanah Arab Di kalangan orang Arab Bukan di kalangan orang ha? Bukan Arab di Europe dan sebagainya kerana kadang-kadang tuan-tuan memang kita kata, seperti mana kata Omar Kalau Islam tak turun di tanah Arab Aku tak tahu Arab ni nak jadi ke mana Kerana kita mulia Kita jadi elok Kita jadi bertamadun ni kata Sayyidina Omar Seperti mana yang disebut oleh Al-Hakim dalam Mustadrak Kata-kata dia yang masyhur Dia kata apa? Kerana pasal Islam saja bila saya dengar apa yang Umar kata Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu an dia kata saya perasan ke orang Melayu. Tuan-tuan perasanlah kita ada Vietnam, ASEAN, ASEAN ni kita ada Vietnam, Myanmar, Indochina kan. Tetapi Allah menyuburkan Islam itu di tanah orang Melayu. Tuan, -tuan tengok Indonesia, Brunei, Malaysia, negara-negara majoriti orang Melayu, bangsa Melayu Islam jadi agama rasmi, Islam jadi pilihan. Karena saya tak tahu pasal macam datuk sebut na, saya nak pinjam kata-kata datuk, datuk kata apa. Kita tak tahu orang Cina Sita sebut lah, orang Cina dia tak ada Ugama pun bangsa dia memang ada tamadun orang Cina memang hebat orang Cina kalau malah kita akan tanya hang ni betul Cina ke mu'alah orang Cina kalau pi kedai pukul 10 kita akan tanya hang ni Cina betul ke ke Cina kacau tapi orang Melayu kalau dia pi buka kedai pukul 5 pukul 6 pagi dia pi kedai dah kita akan tanya hang ni tok wan tok wan dulu ada benih-benih Cina tak dia kata dak Melayu betul eh? eh. aku tak sangka ada Melayu. Kita orang lagu tu. Cina kalau ada orang malas dia pelik. Melayu kalau ada orang rajin antara tujuh keajaiban dunia. Maaf saya cakap ah. Ha? Ha? tapi saya tak saya pun berani cakap lah pasal datuk cakap tadi pun ah oh, kira okey kan? Saya tak berani buat contoh orang mengandung tu datuk sebutlah. Bani saya sebutlah. Ha. Cina hebat. Tapi Melayu kalau kita perhati betul-betul orang Melayu, saya orang Melayu, Melayu asli. Tak ada campur-campur. Datuk ni saya tak tahu lah kan, kok ada campur ah, betul dia nak ala-ala Cina ya? Ha. Tapi orang Melayu ni kalau kita perhati betul, betul, apa yang ada dengan kita? Kita nak bangga apa? Kuda kepang? Ha? Wayang kulit? Apa yang ada pada orang Melayu sehinggalah Islam datang, dan orang Melayu pilih Islam, barulah kita rasa kita ni ada nilai sikit. Sebab itu tuan-tuan, bila kita meniaga, kita kena bawa kita ni orang Islam. Bangsa, nak, Tuhan tak suruh kita buang bangsa. Tetapi saya ingat kita tak mulia dengan Melayu, kita mulia dengan Islam. Tapi bangsa kita, kita mengaku, kita tak hina bangsa kita. Tapi tuan-tuan, bila tuan-tuan meniaga, pasal apa? Pasal orang tak akan kata pada kita, tapi orang akan kata, macam ni orang Islam meniaga. Pasal tu hadis banyak tuan-tuan. Hadis banyak, kita ambil satu bab macam selalu saya sebut. Di masjid kita baca bab kebersihan Kita baca Dalil banyak kita baca pun kadang-kadang tak guna Kalau dia tak ada kesan dalam hidup kita Orang Islam, orang Melayu Kalau tak boleh buang perangai pemalah Perangai dengki tu tuan-tuan Tak ada guna Kita orang Melayu, orang Islam Ada syurga, ada pahala, ada dosa, ada neraka Pasal tu kadang-kadang kita tengok tuan-tuan orang di pasar malam, di pasar tani, makcik-makcik tu lebih bertakwa daripada sebahagian ustaz-ustaz ni. Minta maaf saya cakap Kadang-kadang saya tengok yang menega makcik-makcik pasar malam kan lebih bertakwa daripada sebahagian ustaz-ustaz yang duk menega. Eh. Kan? Termasuklah saya ni. Kan? Saya buat contoh makcik-makcik yang duk menega tu, mereka dalam menega lebih kurang kan? Kita beli kan. Buh tambah ke atas pula. Dah timbang tu kita buh kata dalam masjid ni lebih ni. Dia kata kok-kok timbang jahanam ke, dia kata buh lebih. Ah ha, Kuk -kuk tersilap kira takwa. Takwa tuan-tuan. Tapi ustaz-ustaz ayah agak dua kupang, lima duit, tiga kupang balas sampai tiga belah ringgit baca Yasin kuat atas baca pun tak. Takwa pasal itu takwa dia tidak mengenal. Takwa bukan letak pada gelaran, takwa bukan letak pada kedudukan, tapi takwa letak kepada iman sejauh mana satu orang tu takut kepada Tuhan. Makcik yang jual di pasar malam, dia takut ah Tuhan wailul lil mutaffifin. Tuhan kata, celakalah orang yang kecoh ketika timbang dia mungkin bimbang di hadapan Tuhan Jalla wa Ala. Bila Tuhan tanya wa min ainak iktasaba wa fi ma anfaqa. Daripada mana hang boleh harta ni dan ke mana hang belanjakan harta ni? Lebih bertakwa daripada satu orang ustaz yang masuk dalam masjid duk kempen barang dia, kemudian duk jual ke atas mimbar, kemudian dia balas untung di atas kejahilan manusia yang anggap benda tu adalah agama. Mudah-mudahan Allah Ta'ala rahmat kita Mudah-mudahan Allah beri pencerahan kepada kita Wallahu ta'ala alam <tuh> Terima kasih kepada Afadil Ustaz Mak Rizal Dia tak ulasan Kita ada soalan ya. Soalan yang saya berikan tadi Tuan-tuan terahmati oleh Allah Tuan-tuan terahmati oleh Allah Jadi kita tengok macam mana Benda-benda yang menjadi kepercayaan Orang kita dan benda-benda yang haram Yang sememangnya kita kena jauhi dari apabila kita menjadi seorang peniaga muslimin muslimat dirahmati oleh Allah <tuh> untuk soalan seterusnya pada sahibu samah datuk mufti bila meniaga ni kadang-kadang untung rugi mesti ada untung mesti ada tapi ada sejenis orang yang meniaga banyak dia kumpul harta dia sayang dia nak infak fi sabilillah terhadap jalan Allah Subhanahu wa taala sehingga hati itu dihinggap dengan penyakit alwahan cinta terhadap dunia takut dengan mati takut mati ni semua orang takut mati tapi dia takut dunia tu terlepas daripada genggaman dia terlepas daripada genggaman dia saya berkawan dengan orang meniaga ni banyak dia kata formula kita nak rezeki murah niaga makin laku kita bagi banyak pada orang jangan mengharapkan orang balas terhadap pemberian kita tetapi harap Allah Ta'ala tolong kita Alhamdulillah ramai orang yang sebut benda tu ramai orang yang amalkan memang Allah Subhanahu Wa Ta'ala maha pemurah dia bagi yang jadi masalah orang yang tak cukup macam ustaz sebut tadi barang banyak ni, klaim banyak ni sakan Cakan meniaga Barang dua tiga ringgit Jadi pelah-pelah ringgit Tengok Pakai kepiah Tengok Jumaat pergi semayang Orang Islam tapi buat kerja begini Dan Kecintaan kepada dunia itu Dia rasa nak Nak banyak Ada banyak nak banyak lagi Jadi saya nak tanya pada Datuk Mufti Kerajaan Negeri Pulis Macam mana kita nak Adakan benteng daripada hati kita yang terkena dengan penyakit sedemikian itu aluhan hibbud dunia cinta dunia sehingga tak mahu mati kerana sayang kepada dunia silakan datuk Assalamualaikum warahmatullahi alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd terima kasih musy perkataan alwahan ni Arab ni asal wahan-wahan ni dia sebut lemah hamalat hu ummuhu wahnan ala wahn mak dia mengandung dia lemah bertambah lemah tuuhan dalam bahasa arab tapi bila sebut wahan saja ni arab tak tahu makna dia melainkan nabi wak mari satu makna yang baru pada depa nabi kata yushiku antadaa antadaa alaikumul umam sama tada'al akalatu ila qas'atiha Nabi kata nanti akan sampai satu zaman semua bangsa umat-umat lain akan duk pakat ramai-ramai pukul orang Islam Macam mana orang panggil memanggil pukul orang Islam macam mana orang panggil memanggil kepada qas'ah orang yang nak makan ni eh. Kosah ni dulang makan Arab ni Yang boleh makan sampai kat sembilan orang ni Pergi kosah jadi bila kita ramai-ramai makan ramai-ramai Pakat duk kumul makanan tu Kata Nabi Pada akhir zaman Umat lain semua Pakat duk kumul ramai-ramai di perluku orang Islam Yang tu yang kita duk tengok Di Syria Di macam-macam Semua hak kena semua orang Islam Dan orang Islam pun telan dia kata hak pengganas orang Islam. Orang lain pun bom juga. Dia tak kata dia tak kata agama kau tu pengganas. Ni dia Myanmar. Di Burma. Sami bunuh ramai orang Islam. Orang tak kata Buddha pengganas. Budih budak tak semayang mana pun pi bom kat Perancis Islam pengganas. Sahabat heran bila Nabi cerita macam tu. Sahabat tanya, ini hadis riwayat Abu Daud. Sahabat tanya, "Amin qillati nahnu yauma idzin ya Rasulullah?" Wahai Rasulullah, masa tu orang Islam sikit kot. Tu orang buat macam tu tu. Sahabat zaman tu pun sikit. Nak dibandingkan umat lain taklah sampai kita dah satu bilion lebih ni. Sahabat pun sikit. Tapi dia kata masa tu orang Islam sikit kot. Nabi kata bal antum yauma idzin kathir. Bahkan kamu pada hari itu banyak, walaupun kamu khusyuk, walaupun kamu khusyuk, khusyuk tapi kamu bagaikan buih kotoran yang terapung di atas permukaan air tu. Di mana kalau kita tengok yang duduk di permukaan air tu, buih atas sampah sarap. Ayang ke kiri dia ke kiri, ayang ke kanan dia ke kanan, pi ke depan dia tak ada pegangan. Walakinnakum ghutha ka ghutha is seperti kamu bagaikan buih di air. La yanzanallahu min qulubikum min qulubi aduwikum al-mahabbata minkum wa la yaqdhafanna fi qulubikum al Ha ni sebut tadi ni. Allah akan tarik daripada dada musuh kamu perasaan gerun kepada kamu. Dulu Orang gerun pada orang Islam ni Gerun Di sini saya selalu sebut soal branded ni Brand Kadang-kadang barang tak bagus Terang mana pun Orang nak tengok brand tu Bila pakai baju Tengok pakai jubah apa Oh jubah Levi's Oh eh, macam hebat lah Kan Kan Pakai jubah apa kan Gucci orang hebat lah kan Sebut jubah lah Ada orang tak tahu lah kan Tapi maksudnya Brand tu Orang tanya pasal apa hebat Dia pun tak tahu saya pergilah tengok teman kawan-kawan kedai hak di London, ada oh, Tok Sri Saidan pun ada, saya pernah pergi kedai hak di Paris, hak hebat-hebat tu. Dengan dia kan. Kedai ni hebat, kita pun tak tahu pasal apa bet kita beli apa nama dompet duit kita RM40 dah dia punya kecil itu sampai RM40,000. Pasal branded Orang kadang-kadang satu barang mai daripada kita dengar nama barang tu Amerika, Europe ya. Oh kita rasa hebat Kalau dengar barang ni daripada Indonesia mai daripada oh, kita kata lekek. Padahal mungkin hak Indonesia tu kajian dia lebih bagus. Pasal apa? Pasal tak berjenama. Orang tak gerun. Layan Allah min suduri aduwikum almahabbati minkum. Tuhan tarik daripada dada musuh kamu perasaan gerun kepada kamu dulu orang Islam seorang yang pergi mengembara diri orang lain orang, tahu orang Islam dia duduk percaya kerajaan besar belakang tu kerana satu orang muslimah satu satu negara telah ditawan pada zaman Mu'tasim kerajaan yang lemah brand brand tu bagus tapi kemudian Nabi kata Walayak yaqdhafanna fi qulubikumul wahan dan sahabat datang Dr Seri nampak tu tegaklah <laughs> dan tuhan akan campurkan di dalam dada musuh di dalam dada kamu wahan hak pergusi sebut tadi ni wahan-wahan ni sahabat tanya wamal wahnu ya rasulullah wahan ni apa dia ya rasulullah Wahan tu dia tahu lah perkataan wahan tu Dha'af Lemah Tapi wahan ni apa dia wahai Rasulullah Nabi kata hubbud dunia Wa karahiyatul maut Cintakan dunia dan takutkan mati Dua benda ni Dua benda ni punca Saya nak sebut balik pada pasal perniagaan nak kait 13 tahun yang lepas Saya pun muda lagi masa tu Lah tak lah tua sangat 13 tahun yang lepas saya kempen Belilah barangan orang Islam Tulis artikel Buat ceramah Semangat seorang-seorang Jawatan apa pun tak ada macam tu Supaya orang Islam Beli barang orang Islam Simple Bukan anti orang bukan Islam Pasal tengok orang Islam Di dalam negara ni tak kuat Duit orang Islam Masuk ke poket orang Islam Orang Yahudi Dia benda yang sama lah Yahudi beli barang Yahudi kalau ada pasaran, kalau ada sos hak orang Islam Yang satu lagi bukan orang Islam, bukan kata hak tu tak halal Kita berikan keutamaan kepada hak orang Islam ni Kerana nak support ekonomi dia Kerana orang Mus Masalul mu'minin Orang mu'minin kalbunian seperti bunian, seperti binaan Ya syuddu ba'duhum ba'dah Setiap mereka tolong menolong antara satu sama lain Tengok ada kedai besar Hak tu bukan orang Islam Hak satu kedai kecil sikit Orang Islam kita masuk kedai dia Nak tolong dia Beli keperluan kita Tolong dia dapat pahala Pasal nak tolong saudara Muslim kita Cuma Cumanya kadang-kadang orang Islam ni Dia tak boleh nak tolong diri dia Macam Ustaz Manizal sebut tadi Kita pergi tanya dia Ni uh, Bang Barang sekian-sekian dah. -sekian tak? tak ada saya tak jual. Oh tak ada. Untung nipis sangat kan? Jadi orang bila pi kedai dia kena dok pi dua tiga kedai. Sebab apa dia tak mau jual barang tu kena untung nipis. Padahal kalau dia fikir untung nipis pun apa salahnya? Menyem itu dia tolong balik per kedai pe pem pembeli dia. Nabi kata wa antuinur rajul ala dabati sadaqah kita tolong angkat barang buruh atas belakang unta kawan sedekah dia dah main kedai kita barang hak satu lagi tak untung banyak mana tapi kita tak mau bagi dia pergi kena banyak kedai kesian kat dia kita sedialah barang tu tapi orang kita dia tak fikir macam tu dia fikir hak untung baik hak tu hak meniaga yang hak membeli pula macam mana dia kata kedai tu kedai orang Islam kita lah. tapi mahal dua upang Mahal sekupang dia berkira Dia isap rokok sehari RM9 lah ni Asap masuk dosa sama Dia tak kira Padahal tak apalah Mahal sekupang dia ni Barangkali Nak ambil ni banyak peringkat kita Tak berkuasa atas ekonomi ni Barang orang Islam dibeli oleh orang Islam Konsep Kalau yang tu Berapa banyak produk Dalam negeri pelih saja kalau banyak, berapa banyak Kedai kilang, berapa hari orang perlis makan mie banyak mana sehari Berapa banyak kilang mie boleh buat Berapa banyak lah Berapa kedai laksa muslim Hak laksa tu lah bahan mentah Orang Islam Boleh beli Kalau semua hak makan laksa ni Ambil laksa dia Dan dia pun boleh jadi kaya Orang Islam beli barang orang Islam Kerana bila dia beli tu Mungkin-mungkin ada lebih Tapi dia kira Dia tolong saudara Muslim dia Toki kedai pun Tolong kita beli Tapi yang ni tak ada Kita kena bagi kursus agama yang ni Pasal kita betul-betul dunia aja Nak dunia cepat Dunia hak cepat tu pun kita tak dapat Sebab itu Masalah hubud dunia Cinta dunia pun tak pandai Cinta akhirat pun tak apa pandai kita Ini adalah masalah Di dalam kehidupan orang Islam ini Bagaimana kita menguruskan ini Dan dan para pemimpin dan semua orang Kena bercakap benda ini Tadi Ustaz Marizan sebut Ini satu masalah lagi Ialah masalah malas ini Masalah balok Orang kita kata yang ni mesti Sampai akhirnya tak ada apa-apa kelebihan bagi satu orang manusia. Tidak dia banyak membaca, tidak banyak dia bekerja. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala rahmati kita dan insya-Allah kita buka pada pembincangan. Makasih kepada Al-Fadhil Datuk Mufti di atas penjelasan yang cukup jelas tadi. Tuan-tuan dirahmati -tuan, oleh Allah. Jadi sekarang uh, tanpa melengahkan masa saya buka kepada sesi soal jawab. Kita buka pada dua soalan. Untuk kupasan pada malam ini, dan insya-Allah kita akan sudah sebelum selesai sebelum pukul 11.30 insya-Allah. Jadi siapa nak bertanya? Silakan. Ada yang ingin bertanya? Uh, kalau tak ada ni kita nak buat kesimpulan daripada forum pada malam ini. Ah, uh, sila-sila. Baik. Sila ah. baca Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ketua Pengurusi Datuk Mufti Dan juga penceramah Tuan-tuan sekalian Saya ingin ajukan satu soalan Berhubung ekonomi Wa'isalam kita Merujuk kepada ayat yang Allah Pemandu Sultan ولا تجعل يدك معلولة إلى عنقك apa maksud itu dan apa yang perlu kita uh, janakan ekonomi orang Islam untuk uh, maju masa depan kan Aish <laughs> soalan yang kedua sila kita kumpul dua soalan lepas kita jawab sila. Ah, sila. Sila. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berbahagia Dato dan barisan panel eh uh, saya ada satu dua soalan nak tanya mungkin eh, tak berapa nak faham yang pertama sekali kalau kita sembang bahawa Melayu dan juga perasaan tak dengki dan sebagainya pertama saya nak tanya bagaimana caranya untuk kita nak katakan jihad dalam pembangunan ekonomi rumah tadi ni yang pertamalah macam mana cara kita nak berjihad untuk nak membangunkan bangunan rumah yang kedua datuk eh uh, di setiap perniagaan ni uh, kita perlu kena ada per, uh, satu sifat yang amanah dan jujur hmm. tapi dalam segi eh uh, uh, di kalangan kalangan rumah kita di mana Datuk katakan tadi saya saya minta supaya dapat kita uraikan sedikit permulaan untuk kita nak tanam perasaan jihad untuk kita nak ceburi dalam uh, badan perniagaan yang maksud Datuk katakan tadi kan terima kasih terima kasih saya buka pada dua-dua panel untuk jawab soalan ni sedikit ulasan daripada Ustaz Mak Rizal dan juga ulasan daripada Datuk bagi dua soalan ni persilakan Ustaz kita so suruh ustaz jawab dulu Lepas tu kita suruh datuk jawab dan simpulkan Bismillah alhamdulillah Assalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd Saya nak respon pada ayat Al-Quran tadi Kalau saya tak silap lah Surah Al-Isra ayat yang ke-29 Kalau tak silap Ayat itu maksudnya Jangan kamu Ikat ataupun uh, Belenggu tangan di tengkuk Dan jangan kamu buka sangat tangan tu Tangan-tangan ni Kalau kita tengok dalam Nas Al-Quran ataupun as Al sunnah Dia akan merujuk kepada Sikap memberi dan menerima Bila kita rujuk kepada Tafsir antaranya yang disebut oleh Al-Imam Al-Qurtubi dan juga Yang lain-lainnya tentang ayat tersebut Allah Azza wa Jal nak ajar kita supaya bila kita memberi ni kita jangan melampau pasal itu ekonomi dalam bahasa Arab dia kata al-iqtisad al-iqtisad artinya pertengahan sebab itu al-Imam An-Nawawi rahimahullahu taala yang meninggal 6, 676 dia kata apa? Dia ada satu bab dalam Riyadhus Salihin bab al-iqtisad fit taah. Bab pada menyatakan tentang bersikap sederhana dalam buat ibadat. Maknanya kita tak boleh melampau lah. Contoh macam inilah tuan-tuan. Tuan-tuan dengar hadis, dengar orang ceramah ni semangatlah. Dengar Ustaz Khairul Ikhwan baca pasal jihad, pasal sadaqah, pasal infak. Tuan-tuan pun naik seh. Naik semangat. Seluk habis pakit. Ah ha, kalau Datuk Seri seluk tak apa. Kalau orang lain seluk yang saya bimbang. Seluk belah kanan, seluk belah kiri. Semangat ni tengah dua semangat. Bahkan macam Datuk kata saya banyak petik kata-kata Datuk lah. Macam Datuk kata yang ceramah tu pun belum tentu boleh ikhlas. Ceramah bak sedekah ni panggil saya. Saya boleh ceramah. Sila hari bulan boleh kutip banyak lah kan? Bagi nak bagi orang semangat ni Tapi kalau saya ceramah balik Orang tak bagi sampul Tidak tak leno ha. Ah. Saya sebut saya senang Tak payah duk kata ke orang Sehingga orang marah Lepas itu kadang-kadang ustaz dia kata jihad, infak, sadaqah, jihad, keluarkan. Allah bagi syurga. Inna Allah min minal mu'minin. Anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Bagi jiwa-jiwa kamu. Infak harta-harta kamu. Tuhan akan membeli dengan syurga. Tiba-tiba bila kita habis ceramah, ustaz tu pun turun. Dia pun duduk tengok tu imam. Orang tanya, awak oh, ustaz tak balik Eh? Dia kata tu imam duk tangan ah. itu tu imam. Dia kata tu imam balik awal hari ni bini nak mana? Ah, oh, di sini dia kecemasan Dah tahu benda hari jalan mai salam. Oh, dia lega lapang dada tu balik oh tidak esok dia naik motor pi dia kata ada lupa apa-apa kot semalam tu imam pun nak teh tengok dia kata tak lupa apa-apa kan -apa. hmm ada ish tidak dok ada juga selit-selit. Dia kata Allah beli dengan syurga ustaz. Oi syurga lambat lagi tu imam oi. <laughs> kita kira dunia tu Kan? Ha? Sebab itu tuan-tuan saya nak sebut balik kepada tajuk kita kan. Bab mengata orang ni memang cerah biji mata kan. Balik kepada tajuk kita. Agama ajar kita supaya kita tidak bersikap melampau. Termasuk dalam nak bagi sedekah sebab itu ada hadis Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu an. Ketika dia nak mati, ketika dia nak mati, Nabi pergi jumpa dia. Dia kata apa? Dia kata aku ni ada anak dara seorang ya. Aku tak ada anak ramai, ada anak dara seorang ya. Aku nak bagi ke semua harta aku untuk Islam. Nabi kata tak boleh. Tak boleh bagi semua. Dia kata tak apalah kalau tak boleh bagi semua Dia nak bagi satu per dua kata dia Pasal anak dia ni perempuan nanti menikah Tak ada masalah lelaki belah lah Nak tinggal banyak-banyak pun buat -banyak. apa Dia nak bagi untuk Islam satu per dua Nabi kata tak boleh Tak apalah kalau tak boleh semua Tak boleh satu per dua Sulus Satu per tiga Nabi kata Fasulusun kathir Satu per tiga tu banyak lah Tapi makna kata boleh lah Daripada tiga wasiat Wasiat dalam bak wasiat lah Satu per tiga tu Nabi kata banyak Sehingga Al-Imam Syafi'i Dalam madhab Syafi'i Dia kata apa? Dia kata bila Nabi sebut Fathuluthun kathir Satu per tiga tu banyak Menunjukkan apa? Afdal Afdal Bila kita nak wasiat korang daripada satu per tiga Artinya Nabi nak kata Kalau korang lagi-lagi bagus Sebab Nabi sebut di hujung tu apa? Meninggalkan ahli keluarga engkau Dalam keadaan kaya Lebih baik daripada meninggalkan mereka Dalam keadaan tak ada apa Duk meminta-minta Tapi kalau kita lah Dia kata ustaz ni saya nak mati Saya nak bagi semua ke ustaz Hak tulah yang sepatutnya Semua ni bukan boleh bawa ke mati Sapa so, ustaz tu tak mati tu <tuk> Macam orang duk mai perempuan-perempuan duk mai tanya masalah kat datuk ni pasal dia segak kan. Saya risau juga kan? Macam orang saya pun tengok juga kalau hok segak sikit saya kata memang tak ada harapan lah perkahwinan ni. <tuk> kalau hok tak apa, -apa segak saya kata pi duduk elok-elok lah. <tuk> pasal kita semua ada kepentingan. Kita bercakap atas kepentingan. Nabi tak ada kepentingan. Bila saat nak bagi semua Nabi kata tak boleh. Nabi kata jangan. Sebab apa sehari kita yang menyesal Satu hadis saya teringat Tuan-tuan hadis Abu Bakar dengan Umar Umar Al-Khattab radhiyallahu an Dia ni duk nak beat Dia ni dengki tau Umar ni dia dengki dengan Abu Bakar Dengki yang boleh La hasada illa fisnatain Kata Nabi tak boleh dengki Melainkan dalam dua bab Satu kita dengki orang kaya dia dia rajulun atahu malan fa ala halakati satu orang kaya dia duk bagi kita dengki kat dia makna kita nak bagi lebih ha satu orang lagi ada ilmu dia duk mengajar kita dengki dua ni boleh Abu Bakar dengki waktu tu dia panggil ribtah dengki hak belah baik eh? Ya? dia kata Abu Bakar duk bagi banyak aku nak potong dia kan dia pun bawa hari tu hari tu dia bawa 50% daripada harta dia satu, satu per dua daripada harta dia Kemudian Nabi tanya dekat dia, dia kata, noh untuk Islam. Nabi tanya ke Omar, hang tinggal apa? Ada apa lagi ke hang Omar? Dia kata, misal, banyak mana yang aku bagi, banyak tu yang aku simpan kat aku. Lima puluh aku bagi, lima puluh aku taruh lah. Kira hebat lah tuan-tuan, tuan-tuan, kita sampai tahap ni. Kan? Kemudian datanglah Abu Bakar kemudian sikit. Abu Bakar pun, yang ni yang pok tablik duk guna ni, boh ni. Kan? Tablik ni bagus, tapi kadang-kadang ada juga tak kena kan. Bila Abu Bakar mai Abu Bakar bagilah harta dekat Nabi tak banyak mana. Kemudian Nabi tanya, "Hang ada apa Abu Bakar?" Abu Bakar kata, "Allah wa Rasuluh." Tak ada apalah yang ada kat aku Allah dengan Rasul Masa saya duduk mengaji dulu pun macam tu juga Kita pergi makan Habis makan, kawan-kawan pun tengok hang, tengok aku lah Tentang siapa nak bayang Dia kata, Ana ni Ada Allah dengan Intah saja Oh, ayat dia tu kita dengar terus kalau dia sebut awal tadi kita tak lalu makan. Ada Allah dengan enta ya. Takkan nak suruh Allah Taala bayang, ha? lah yang kita bayang. Kan? <laughs> ha? Bila Abu bila Umar dengar, maknanya Abu Bakar bagi habis, tuan-tuan, bagi habis. Bagi cerah. Umar kata apa? Umar kata, takkan hari ni aku tak boleh nak potong dia dah. Soalan tuan-tuan satu segi kita boleh kita boleh ambil manfaat. Pasal apa Umar kata tunggu sah. Aku nak balik pi ambil semua. Pasal apa dia tak pi lawan? Pasal dia bounty tak tu? Kerana sebahagian para ulama kata kerana Umar tahu iman dia tak tu ya. Pasal tu ayat Quran kata apa? Bila kita nak bagi kita jangan bagi melampau dan kita jangan tahan sangat. Kita jangan bagi sangat. Kita berada di antara keduanya. Saya takut tuan-tuan semangat-semangat ni sekejap kan. Sebelum balik nak bantu peniaga-peniaga yang duk ada ni. Perhabis duit tuan-tuan. Eh, itu lingkuh. Lepas tu mula duk menyesal. Silap dah pergi bagi. Tak bagi pun tak apa. Ha. Pasal itu, kita tuan-tuan bila nak bagi. Kita bagi sesuai dengan kadar keimanan kita. Sesuai dengan keikhlasan kita. Saya ingat itulah maksud pada ayat tu. Allah Ta'ala kita jangan pegang sangat. Dan jangan buka sangat. Haan. Orang pelih ni dia ada peribahasa. Saya ingat Datuk pun faham ha, Bila dia kata kawan tu macam mana Kawan tu genggam rapat Kita pun duk kata genggam rapat ni perangai apa Dia kata bila kita genggam rapat ni tak tirih Kita ni jenis orang tak berapa nak tangkap orang betul ha. Hmm. Genggam rapat tak tirih ni kedekut lah Kedekut tu kasar Bahir ni boleh tahan sikit lah Tuan-tuan lah saya nak bagi Datuk ulah tutup mah Saya tak mahu cakap lah Tapi tuan-tuan kena ingat Tiap-tiap pagi Mak turun Cak Esok pagi pun Mak turun juga Allahumma a'ati munfika, kha, munfika khalafa Allahumma a'ati mumsika talafa Tuhan gantilah apa yang dia berikan Dan kau lingkupkanlah apa yang dia tahan Mudah-mudahan tuan-tuan kita ada manfaat pada malam ini Banyak ilmu kita dapat daripada Datuk Dan banyak juga yang saya cakap ini Hasil daripada apa yang saya ambil daripada Datuk Wallahu ta'ala alam Terima kasih kepada pengusi Silakan kepada Datuk untuk buat rumusan Terima kasih pengusi Ustaz Ahmad Izzal banyak tu Cuma saya nak peringat ni Saya tengok ada orang merokok Saya tengok orang perempuan duduk tutup muka kena Sebahagian kalau di negeri ni dia peraturan ni tempat awam orang ada ni kita tak boleh merokok kesian kat orang saya kesian dengan daripada tutup muka tak tahan saya tak tahan dengan orang, -orang merokok ni eh. dia sedut nanya sebab tu bila kita bisa rokok nanya orang lain orang yang duduk sebelah kita dia tak hisap tapi mudarat tu mai kepada dia jadi kita kita jangan tambah majlis-majlis macam ni lah Balik pada tadi saya nak sebut satu benda Dalam masjid ni tak boleh meniaga Tadi Ustaz Maizat Dalam masjid tak boleh meniaga Tapi dalam masjid disuruh mengajak hukum hakam meniaga Meniaga di luar masjid Yang salahnya hukum hakam meniaga tak mengajak di masjid Dia piduk meniaga dalam masjid Ada orang tanya pasal apa Ada jabatan mufti dia tahan sebagai penceramah Bukan pasal apa Pasal meniaga dalam masjid Kita tak mahu dia main habak dia duk kempen barang ni. Sebab tu orang kita, bila main semangat agama ni kadang-kadang orang exploit, orang ambil kesempatan tentang agama. Manusia ni kadang-kadang kalau ikut hukum fiqh kita tak boleh jual benda yang kita tak ada dalam dalam pegangan kita yang ni kita tak boleh miliki kita pergi kat laut tepi laut kita tengok ikan besar ha, tengok ikan tu duk jalan tu Ikan tu aku punya, aku jual kat orang 50 harit <tuk> Tak boleh Pasal sakit kau tu nak pergi tangkap belum tentu dapat Kita kena memiliki dulu Kena pergi tangkap ikan tu Lepas tu baru, baru boleh jual kat dia Kita tak boleh menjual apa yang kita tak miliki Samalah juga dengan Pahala ni Sebahagian orang dia jual pahala Bila orang mati dia kata dia nak pahala banyak mana jadi dia lah ke ustaz nak mana baca sedap-sedap sikit, tolong buat sikit kat bapak saya bagi seribu Jadi ustaz ni pun buat pahala apa semua pun dia export bagi kat pak dia tu yang mati tu. Nak perhabis banyak mana? Dia kata beli pahala 2000, lebih kurang macam tu lah kan. Dia tak kata lah tolong buat sikit 2000 ni, hantar macam hantar pahala api lah. Agama tak boleh. Dia faqidu syait la yu'ti. Orang yang tidak memiliki tidak dapat memberi. <clears throat> kalau soal satu orang baca fatihah kemudian dia minta pahala fatihah sampai pada orang tu benda tu khilaf tapi pi beli pahala pi jual jual pahala tak boleh bayar mai kat saya 2000 saya buat kat pak hang tak boleh maksudnya orang pi berniaga sampai ke peringkat macam tu kita tak berniaga benda-benda yang penting Reta, kereta kereta hebat-hebat kita tak boleh keluarkan kita pergi keluar akan bagi ekzor besar bunyi ingat satu kampung waktu kita boleh buat sebab tu kita nak kena buat benda-benda yang mana orang dapat mengangkat mertabat orang Islam tadi pasal dia tanya pasal jihad perniagaan ni orang Islam mesti buat sesuatu sehata bulan puasa benda bulan puasa benda hak kita nak beli banyak bahan yang kita nak makan bulan puasa tu kita tak boleh orang Islam tak boleh supply benda tu cuma hari ni ada peningkatan lah kurma orang ambil sendiri ni apa YB Datuk Sabri kita nak tanam pokok kurma banyak kat Perlis ni ha, mudah-mudahan kita ada sendiri lah kalau tidak kita ambil orang dan ini apa yang diminta di dalam agama supaya umat menjadi umat kita kena jadi umat Umat yang mampu berdiri dengan sendirinya Dan umat yang dihormati oleh orang lain Kerana orang lain bergantung dengan dia Dan mudah-mudahan Allah SWT rahmati Kita banyak dah benda yang disebutkan tadi Dan kita kena kembali beberapa perkara yang saya nak sebut Yang pertama, hukum hakam nega Hukum hakam nega ni kena mengaji lah ya? Fekah nega Sebab tu dulu Sayyidina Omar dan para khulafak tak benarkan pergi ke pasar melainkan orang yang mengaji fiqh berniaga ramai orang berniaga dapat kursus penegahan... apa tapi saya nak cadang kepada pihak-pihak yang menganjurkan ni kursus apa berniaga kecil ke apa kena masuk masuk bab fiqh penegahan. ada hukum hakam berniaga ni apa yang boleh apa yang dilarang dalam berniaga hatta kadang-kadang anak kita hak ni bukan hak ni bukan hukum lah tapi ini tafaul ambil kebaikan Anak kita, kita buah nama elok-elok Kita tak, usah, tak boleh buah nama anak kita Belak-belak Sebahagian para sarjana sebut Oleh kerana zaman ni dah Syarikat ni ada nama So bubuh nama yang elok Nama yang dapat Memberikan kebaikan Orang sebut dapat benda yang baik Tafa'ul dia uh, panggil Harap benda yang baik Dan kemudian kita belajar Fiqh Selepas kita dah tahu adab dia Niat kita berniaga Apa yang dikatakan barakah tadi Dan apa yang dikatakan hukum dalam perniagaan Dan balik kepada satu benda yang penting Semua benda ni kita akan jumpa Allah Ta'ala Orang yang beli ni Kita tengok di kedai kita Besok kita jumpa pula di akhirat Dia kata aku dah pergi beli kedai hang di dunia tu Hantar kecoh aku sikit Aku dah pergi beli hari tu ni Kadang-kadang dia panggil koror Ini minta maaf lah kan Sini mungkin tak ada Orang jual ikan Kita tengok pinggan tu macam penuh Dia pat, dia apa dia pusing bagi belakang pinggan tu naik ke atas Dia tak ikan tu nampak macam penuh ikan Dia tuan-tuan tinggal lima ekor Yang tu kita ada tipu mata orang sebab tu Nabi kata tadi, At-tajir as-saduq al-amin ma'an-nabiin wasiddiqin wasyuhada orang yang peniaga yang yang cakap benar yang amanah duduk dengan nabi tu duduk dengan syuhada duduk dengan sadiq, dengan siddiqin dengan Abu Bakar pasal susah nak bagi orang jujur ni tapi cerita peniaga jujur ni peniaga melak servis bagus ni tak mai belah orang Islam kena balik kena dia mai belah orang Islam bila kita nak berniaga pula kita cari elemen yang tak betul nak dah. Tu yang timbul ayam ngaji apa? Ngaji Quran. Ayam saya ni dibaca Quran. Quran Tuhan turun bukan untuk dibaca untuk ayam, untuk tuan ayam tu. Kita pun pakat belilah lebih lima ringgit ayam ni pasal baca Quran. Kita pi buat benda-benda macam tu lah. Ayam ringgit, pi jampi jadi sepuluh ringgit, Apalah masalah kalau Jampi Buang hantu tu macam Sakit perut ke boleh gagah lah Jampi nak bagi jadi cerdik ni macam mana Suami tak balik rumah minum ayam Boleh balik rumah eh. Nabi pun tak boleh bagi ayam kat pak saudara dia Sebelum masuk Islam Dan ini berluasa Jampi kemudian Kadang-kadang tipu Ni saya nak sebut sikit lah pasal kait dengan Kismis Jual kismis Makan kismis Nabi kata jadi cerdik Saya selalu tanya betul ke bila Nabi kata Nabi tak pernah kata makan kismis jadi cerdik Nabi ataupun orang Arab makan kismis betul Ada di kalangan Az-Zuhri menyebut kata Makan kismis baik itu ada Tapi nak ni nakal kepada Nabi tak ada Yang ni pun nak kena hati-hati Habbatussauda Nabi sebut syifa min kulli da. Ubat daripada semua jenis penyakit. Tapi perkataan syifa tu sendiri dalam bahasa Arab maksud dia boleh mereduce atau boleh mengubati penyakit. Tapi Nabi dia tak habang banyak mana nak makan habbatussauda ni. Eh? Hak tu nak kena tanya pakar. Ustaz tak pandai, ustaz kena mengaji pakar. Ustaz kata makan secekak bukan jadi baik, demam hilang, suara. Benda tu panas. Dia kata Nabi kata, Nabi tak kata banyak mana Nabi kata habbatu sauda syifa min kulli da. Macam madu. Madu memang aku Al-Quran sebut. Tapi Al-Quran tak bagi tahu minum secawan ke minum dua cawan. Hak ni siapa tahu? Hak ni fasalu ahli zikr. Kena tanya ahli yang berpengetahuan. Kena tanya pakar. Jadi Quran bagi umum je hadis buat umum saja. Nabi minum susu kambing. Tentu dah lah pasal orang Arab minum susu kambing lah. Dia nak minum susu siapa lagi? Kan? Tapi banyak mana kadar, banyak mana hadis ni tak sebut. Dia kata Nabi minum memang orang Arab minum susu lah. Pasal tak ada lah kat depa apa ayam Bandung apa semua ni tak ada. Yang ni dia minum. Kadar mana? Hulu washrubu wala tusrifu. Makan dan minum jangan melampau. Yang tu ya. Ini nak kena tanya pakar Kita kadang-kadang Kita jual makanan Sebab tu yang kita larang dia jual makanan Yang buah nama level sunnah ni Kerana makanan itu mungkin Nabi makan Tapi cara campur tu bukan Nabi buat Contohnya Kita pi buat pil lepas kan Suruh orang makan 3-4 pil satu pagi Orang pun makan Dia sangka dia ni tak ada banyak ilmu dia jumpa ustaz Ustaz ni nak makan berapa pil ni Apa tu sodak ni Ambil lah tiga pil Dalam tu entah ada berapa ratus Dia pun makan Kena-kena dia demam tambah Dia kata Nabi kata ubat Aku makan demam Nabi kata apa tu sodak Nabi tak bagi tahu tiga biji ke dua biji Ustaz tu yang abang So orang awam mungkin tak tahu nak bezakan Sebab itu Nak sebut sunnah tak sunnah ni Bila jadi komersial barang ni Dia jadi bahaya Ah, tapi bila nak jadi makanan Kita nak kaji sendiri Kita Nabi makan Nabi tak habak banyak mana Saya try tengok satu sudu Boleh pagi-pagi sesuai dengan saya Sebab tu Al-Imam Ibn Qayyim sebut tu Sauda ni Ada negeri yang sesuai Ada negeri yang tak sesuai Kerana berdasarkan kepada iklim Nabi SAW Dia bercakap dengan konsep yang umum Kepada jenis ubat tu So bila kita nak menegar jihad ke apa Nak guna nama ugama yang ni pun nak kena hati-hati juga Dan komersial Barang ni macam-macam saya sebut Kadang-kadang dulu Serebuk pencuci Muka apa kotak depan tu muka ustaz Saya pun heran Apa kaitan ustaz dengan serebuk pencuci Mungkin kerana orang tengok Serebuk pencuci ni gambar ustaz Orang kata berkat sikit Kau pakai serebuk ni Itu pun ada unsur gharar Unsur macam tipu sikit sebab tu kita kena hati-hati Orang lain meniaga tak guna nama agama pun Mereka telah membina empayar yang besar dalam perniagaan Kita kadang-kadang balik tadi meniaga guna nama agama Kadang-kadang tidaklah kita menepati agama dan tidaklah kita pun kaya sangat Sebab itu balik perniagaan kita mau Abdul Rahman bin Auf lah masyarakat kita Abdul Rahman bin Auf Sahabat kata batu boleh tukar jadi emas Bukan kerana dia pandai, jampi. Kerana pandainya Abdul Rahman ni bisnes. Bila dia sampai Madinah, dia kata bagi kat aku tempat nak berniaga. Eh? Dan akhirnya berapa saat dan Nabi tengok, dia dah, dia dah banyak duit, dia dah kahwin, dia dah apa. Kerana orang ni ahli perniagaan. Abdul Rahman bin Auf. Sebab itu di, di Kelantan ada pasar Siti Khadijah. Saya duduk fikir kalau di Perlis, kalau ada pasar, pasar Abdul Rahman bin Auf. Supaya... Bukanlah minta maaf lah orang-orang Kelantan yang tengok ni Bukan kata salah saya pun duk pergi Tapi asalnya bukan orang perempuan pergi kerja Asalnya orang lelaki mau pergi kerja Serta Khadijah tak apalah Dia dia peniaga yang hebat Tapi kalau orang lelaki duk di rumah Orang perempuan pergi kerja macam tak apa lah Tapi di Kelantan pun orang lelaki pun pergi kerja jugalah kan Tapi mau ada pasal Abdul Rahman bin Auf Orang lelaki mau pergi kerja Orang perempuan tak apa daripada duduk di rumah Orang lelaki mau pergi kerja dan kalau orang lelaki duduk saja ah ha, ini adalah masalah. Dan mudah-mudahan Allah taala rahmati kita semua dan jadikan rakyat negeri ini semua bekerja dan semua ada izzah dengan diri sendiri. Ah ha, supaya berusaha untuk mendapat rezeki yang halal insya-Allah. Wassallallahu alannabiina Muhammad. Terima kasih diucapkan kepada Al-Fadhil Datuk Mufti di atas ulasan dan juga penutup forum pada malam ini. Jadi tuan-tuan dirahmati -tuan, oleh Allah Hampir sejam lebih kita membicarakan mengenai dengan tajuk kita Iaitu menjana ekonomi memperkasakan ummah Insya Allah akan lahirnya golongan daripada umat ini disebut oleh Datuk Mufi tadi Abdul Rahman bin Auf Golongan yang bertakwa kepada Allah Subhanahu SWT dalam masa yang sama Dia membina empire perniagaan dan yang baik silaturrahim Di antara peniaga-peniaga peniaga peniaga Sesuai dengan slogan Hari Koperasi Negara pada tahun ini iaitu satu untuk semua, semua untuk satu. Tu dipanggil Hari Koperasi Negara. Mungkin Hari Wanita boleh buat slogan tu juga. <laughs> Jadi mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya serahkan uh, majlis ini kepada juru acara majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.